Mas Emiryati Samsudin kekal ahli Parlimen Masjid Tanah selepas Mahkamah Pilihan Raya Melaka membatalkan petisyen difailkan calon Barisan Nasional. Hakim Ansem Charles Fernandez membuat keputusan itu selepas membatalkan dengan kos terhadap petisyen pilihan raya difailkan Abdul Hakim Abdul Wahid bagi membatalkan kemenangan Mas Emiryati. Ketika membuat keputusan itu berpandukan Seksyen 36-1 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954, Hakim berkata mahkamah menerima dua daripada empat isu dibangkitkan peguam responden, iaitu petisyen difailkan di luar waktu ditetapkan mengikut Seksyen 38 Akta Sama. Menurut Berita Harian, mahkamah juga mendapati pempetisyen gagal memperincikan dakwaan rasuah termasuk fakta bagaimana beberapa individu dinamakan dalam petisyen itu mempunyai hubungan dengan responden atau dilantik sebagai ejennya. Pada 3 Januari lalu, Abdul Hakim memfailkan petisyen di Mahkamah Pilihan Raya bagi membatalkan kemenangan Mas Emiryati yang bertanding atas tiket Perikatan Nasional atas dakwaan berlaku sogokan berbentuk wang dan jamuan bagi meraih undi pada PRU15.